Thank you.
Mau atas pasir tu tengah air? Boleh. Alah ambil orang lain. Dia nak atas pasir tu dia. Oh, benda tu apa dia? Kayu leh, kayu lah. Kayu apa? Penyut. Macam ulak tau. Ulak triangle. Ulak tu. Pusin dia je. Ya. Yeah. Oh. Di jalan tu. Jalan yang hijau tu. Jalan tu je hari tu kah? Entah kan kau? Kakak apa?
Kita tahu main non malah. Alih lah boleh tahu.